Oke, rendang ayam pencin Abang Tom dah siap dah. Oke. Sedapnya. Oke, selamat hari raya, maaf zahir batin. Kacang Abang Tom dah masak ya. Boleh makan dengan nasi impit. Tempe jangan lupa tau. Tempe. Tetamu kehormat, tetamu pertama datang ke rumah ini dia, saudara Arsalan. Hai Arsalan, how are you? Good. Makan jemput. Selamat makan hari, ya. Ya. Okay, say something. What to say? Very sedap. Very sedap. Oh, bagus. Makan. Tambah lagi Arsalan.